kata pepatah Melayu kan, kita meniupkan habuk di mata orang, mata kita kena habuk, kita tak boleh tiup sendiri, orang kena tolong tiupkan kan. Kita sehebat mana kita bagi nasihat kat orang, kita ada masalah, orang terpaksa bagi nasihat, nasihat yang sama je. Tapi orang ingatkan balik pada kita, sabarlah, sama je tu, sabarlah ya. Padahal dia selalu cakap kat orang sabar, hari ni sabarlah. Dan perkataan tu menenangkan dia. Betul. Sebab mata kita masuk abuk, orang lain kena tolong tiupkan untuk pada mata kita tu.